Raja Dima. Kata nama Pak. Sekali lagi tepukan yang mulia kepada pasukan MCC dan juga MDSC. Najib di pandan. Set pertama. Ini best of 5. Dadah. Najib di pandang. Tak main dia. Mas Langor saya itu solid ba solid orang ni Jo Mas Langor ni. Luapnya saja itu kau tengok. Campur. MZZ tu Selangor. Saya pecah telur sudah. 1-5. MZZ tu ada si pijan sana. Baju putih. Mai, mai, mai.
ada doang yang main ball doang. Solid bas langor ni. Nombor 4 yang terjet, nombor 4. Oh, itu Cina yang tu tak tahu nama dia. Ha, Sukma KL? Ha. Sukma KL itu. Nombor 4. Jauh poin. 8-1, berapa? 8-1. 8-1 poin. Jauh poin dorang jauh. Jauh poin. 8-1. Nah. Belum panas lagi kan dorang ni. Sukma Selangor ni solid. Training selalu lah. Kepijan sudah begini, bo. Tiga sembilan. MZZ lawan Sukma Selangor. Mama perut. Binasa. Tiga sudah, empat sudah. Hah? Empat bang, empat sebelas. Empat sebelas kah? Tap geng, tap. Hai. Jahat pijan. Out barang itu. Sukma Selangor tinggi poinnya 12. 12-5. Poin 12-5 poin. Ini set pertama. 12-6. 12-6. Yeah.
ujung tangan. Poin 7-12. Hah? Hah? 7-12. Poin 7-12. 5 poin advance. Alah. Kita lagi masuk saja. Plus 7 poin. Section 19, Section 19, Shalam. Dewan Tanjung, Dewan Besar Tanjung. Ada orang bagi can dulu, saya can. Kan. Super Selangor ba ni. Daniel tu liberonya nombor 4 tu. No spike. Ya, final sudah, final.
Jangan kacau, kuat lompat juga nih hari itu. Baik. Open. Open barang itu. Seksyen 19 Jai. Seksyen 19 Alam. Nah, tingginya dah lompat. Apa lagi? 20 apa? Suara sipit anu sudah. Sudah keluar sudah. Sudah boleh teriak sudah dia. Tadi si anu sipit. Disuruhnya kau teriak kena. Disuruhnya kau teriak kena. Adiknya si Pijan, si Ano, si Dayak, si Dayak. Istri kau cok, section 19 cok. Tahu kecok mana sih embel cok? Wah, 16, 21 kan? Best of 5. Yeah.
24. 24 20. Set pertama Sukma Selangor, set pertama Sukma Selangor menang.